sejak kami ke India dulu ada muzakarah dengan muzakarah dengan ulama di India saya tak ingat nama ulama tu tapi saya ingat tamsil yang dia bagi ya Allah tamsil yang dia bagi pada kami dia kata hidup ni macam ni hidup ni macam satu orang pemburu burung satu hari pemburu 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 burung tu dia keluar buru burung dan hari tu tak macam hari lain. Hari lain masih dapat banyak dapat burung, dapat burung jual kat pasar, dapat hasil banyak. Hari tu tahan daripada pagi sampai petang. Sekok burung pun tak dapat. Dia dah putih asa nak balik. Tiba-tiba masuk sekok burung kecil. Nampak angkat. Burung tu kecil. Dia pun fikir burung kecil ni nak jual pun kecil sangat. Untung sikit. Tapi kalau tak jual langsung tak dapat apa. Akhirnya dia kata tak apalah. Semula pilih jual pilih kecil pun. Tapi Allah Ta'ala hadirkan keajaiban Burung tu kata Wahai fulan Jangan Kamu jual aku dekat pasar Aku yang terlampau kecil Dan terlampau sedikit keuntungan yang kamu dapat Bahkan tak untung pun Aku akan bagi kepada kamu tiga nasihat Ketiga-tiga nasihat ni Sangat berguna untuk kamu Dan akan jadi kebaikan pada seluruh kehidupan kamu Nasihat pertama Aku akan bagi masa aku ada atas bau kamu Nasihat kedua aku akan bagi masa aku terbang duduk atas dah dahan depan rumah kamu. Nasihat ketiga, bila Nuh, bila aku terbang sampai kat bukit ujung sana. Tuan, tuan bila pemburu tadi dengar, wih ini bagus ni. Tiga nasihat yang akan ubah seluruh kehidupan aku jadi lagi baik. Oh, Masya Allah. Dia pun buka sangka burung tu tuan-tuan, burung tu terbang atas ni. Burung tu kata apa? Burung tu kata, wahai fulan. Jangan pernah kamu terlupa walaupun sesaat berzikir pada Allah Subhanahu Wa Taala aku ni terlupa seketika saja berzikir kepada Allah terus masuk dalam perangkap kamu bila kamu terlupa berzikir kepada Allah maka kamu akan Allah Taala uji dengan satu keadaan musibah yang besar jangan berlupa berzikir kepada Allah tu yang pertama dia pun tabang sampai dekat atas dahan tu dia kata wahai pemburu alangkah bodohnya kamu lepaskan aku terkejut pemburu tadi Dah dapat dah buah satu tadi Jangan berhenti berzikir Sentiasa berzikir yang kedua wahai pemburu Alangkah bodohnya kamu lepaskan aku Heran dia kenapa Seandainya kamu belah perut aku Di dalam perut aku ni ada satu Batu berlian yang sangat mahal Harganya kalau kamu jual Jutaan bahkan mungkin Duit yang kamu dapat Yang akan ubah kehidupan kamu Tapi kamu dah lepaskan aku Maka aku nasihatkan kamu sebelum buat apa-apa fikir dulu baik-baik dia kata Allah menyesal kalau aku tahu aku belah dah buat tadi burung tu pun terbang sampai ke hujung gunung bukit burung tu menjerit aku nak bagi tahu kamu nasihat ketiga dengar baik-baik nasihat ni peluang hanya datang sekali ialah kehidupan kamu dan peluang tu takkan datang lagi macam peluang hari ni ingat baik-baik bila ada peluang tu hargai sepenuhnya buat sungguh-sungguh dan kamu tak akan menyesal lagi sampai bila-bila. Dan borang tu hilang. Tentu inilah kehidupan tanah dunia ni. Yang pertama jangan pernah hilangkan zikir pada Allah, fadhkuruni alkurukum. Wa shkuruli wa la takfurun. Allah beritahu ingatlah pada aku maka aku akan ingat pada kamu syukurlah pada aku jangan pernah kamu kufur yang kedua lalui kehidupan dengan ilmu hadirkan ilmu seperti mana yang Allah ajar daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berdampingan dengan ulama untuk nasihat-nasihat sebab tanpa nasihat hati kita ni akan jadi kerah Allah sebut dalam Al-Quran وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي Barang siapa yang paling daripada peringatan aku, yang ini Allah. فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ Maka Allah Ta'ala akan jadikan kehidupan dia susah. Kehidupan dunia dia susah. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى Dan kami akan dihimpun dia dekat akhirat nanti buta. Dia tanya pada Allah, oh ya Allah, dulu bukankah kami melihat Kamu yang kami hari ini buta? Allah begitu begitulah seperti mana dulu kamu melupakan kami hari ini kamu dilupakan oleh kami. Tuan-tuan, dunia ni peluang dia sekali, kehidupan ni atas dunia ni sekali ya untuk kita buat terbaik, untuk kita hadirkan seluruh perintah Allah dan sunnah Nabi sekali ya. Satu sahabat, mereka hati-hati menjalani kehidupan ni. Umar cukup berhati-hati menjalani kehidupan ni. Uthman cukup berhati-hati menjalani kehidupan ni. Ketika hujung hayat Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman satu orang yang begitu cintakan Allah Subhanahu Wa Taala dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan sahabat ni lepas kewafatan Nabi, seolah-olah dunia ni berubah. Dulu mereka duduk dengan Nabi. Dulu mereka dengar nasihat Nabi. Dulu mereka berkhidmat pada Nabi. Dulu mereka menghadirkan kebaikan. Kebaikan mereka dapat terima keberkatan daripada tabarruk Nabi SAW. Tapi bila Nabi tak ada orang, bila Nabi meninggal dunia, mereka rasa seolah-olah dunia ni berubah. Hari Nabi wafat tu. Satu hari yang cukup suram di Madinah. Tak boleh nak cerita macam mana. Orang yang mereka cukup sayang Orang yang cukup mereka hadirkan kecintaan pada mereka Mereka tak ingin nak sentuh Nabi Mereka ingin disentuh oleh Nabi ni sahabat Bila Nabi SAW ada satu tempat Sawban RA datang jumpa Nabi Pucat muka sawban Dia bagitahu wahai Rasulullah Aku begitu sayang pada kamu ni sehingga kan kalaulah aku tidak melihat kamu sehari ya daripada kehidupan ni aku rasa macam nak tercabut nyawa. Nabi tengok dia. Nabi kata wahai sahabat, kagak kamu telah bertemu dan melihat aku ni tapi masih pucat ni. Sahabat so, begitu ya Rasulullah. Aku tak ingat kalaulah kau mati dulu. Wajah siapa aku nak tengok lepas pada tu ya Rasulullah. Tak ada tempat dah untuk aku pandang Untuk melunaskan hak kerinduan aku ni Dan aku terfikir Kalau lah kita mati dua-dua Aku pun mati Wahai Rasulullah Di akhirat nanti Kau akan berada di syurga yang paling tinggi Dan aku pun tak tahu mana kedudukan aku Tuan-tuan Nabi bila dibentangkan cinta ni di depan dia Nabi pun tak kata apa Kita kalau jumpa orang tuan, Yang sayang kita lain macam Ya Allah punya sayang kita rasa macam Allah, Nak cakap apa pun tak hati dah الله تلهم جاء النبي صلى الله عليه وسلم ومن يطع الله والرسول فاولئك مع الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصابرين tolong, tolong jawab untuk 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 sahuban barang siapa yang mentaati Allah dan rasulnya maka mereka ni akan berada bersama dengan orang-orang yang diberi nikmat siapa dia orang-orang yang diberi nikmat tu para nabi orang-orang yang benar syuhada dan orang-orang yang soleh bila sauban dengar yang penjelasan dari nabi turun ya, al-Quran ni untuk tu tuan-tuan sahuban rasa ya, ya Allah sonok lega kan? Tapi bila Nabi wafat ni tuan-tuan Suram yang amat masa tu Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu Hari tu Sahabat semua menangis Tapi hari tu agak tenang untuk Abu Bakar Tuan-tuan kenapa hari tu Abu Bakar tenang sikit Daripada sahabat yang lain Sebab so, Abu Bakar dah menangis dulu dah Abu Bakar dah menangis Sebelum sahabat semua menangis Abu Bakar dah menangis dulu dah Turunnya surah Al-Ma'idah ayat nombor tiga tuan-tuan Turunnya ayat ni Masa tu sahabat seronok bukan ababak. Al yauma akmaltu lakum <tuh> dinakum. Tuan-tuan, cuba bayangkan kalau kita semua ada saat ayat ni turun. Kita yang sibuk berjuang dengan Nabi, kita yang sibuk berperang pertahankan Nabi, kita sibuk bersama-sama dengan Nabi, kita seronok sangat duduk dengan Nabi. Ketika Nabi himpunkan sahabat turun ayat ni tuan-tuan al yauma akmaltu lakum <tuh> dinakum <tuh> pada <tuh> hari ini Aku sempurnakan kepada kamu agama kamu. Wa atsamtu alaikum ni'mati. Dan hari ini aku sempurnakan nikmat-nikmatku kepada kamu. Wa raditu lakumul Islam dinana. Dan hari ini aku redha yang Islam ni jadi agama kamu, tuan-tuan. Masa tu kita nak seronok ke nak sedih? Sahabat seronok sebab mereka dah berjuang untuk agama ni dan hari ini agama dah sempurna dah. Tak akan ada penambahan lagi dalam agama ni. Tak akan ada kekurangan lagi dalam agama ni. Keseluruhan agama telah tertutup. Seal. Seal. Macam kita buat tesis. Binding. Hantar hard cover. Submit. Settle. Tuan-tuan seronok lah. Tapi Abu Bakar menangis. Kalau kita ada saat tu kita nak seronok kita nak menangis. Tapi macam mana kita punya kefahaman agama? Sahabat-sahabat punya kefahaman agama walaupun mereka hidup sezaman tapi lain. Abu Bakar menangis. Sahabat heran ni kau menangis. Agama sempurna kau menangis. Abu Bakar kata kalian semua tak faham lagi. Apabila agama ni sempurna. Maksudnya sempurna dah tugas kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat ini bermakna perpisahan antara kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tak akan jumpa lagi Nabi lepas pada tahun ni. Kita tak akan jumpa lagi Nabi lepas tahun ni. Tentu kan? Sahabat dengar apa Abu Bakar terangkan. Air mata pakak mengalir pada mata sahabat mereka jumpa dengan Nabi ya Rasulullah. Abu Bakar cakap macam ni, macam ni, macam ni betul ke? Nabi nak kata apa? Nabi menangis. Nabi faham ni. Abu Bakar radhiyallahu taala anhu yang cukup sayang kat dia.